Kecoh kononnya wujud virus baharu yang akan padam data seluruh bank dunia. Menurut seorang pengguna TikTok, ia bakal diaktifkan. Kesannya, baki wang dalam akaun bank masing-masing akan hilang. Semakan pasukan biar betul mendapati maklumat yang dikongsi pakar teori konspirasi itu tak masuk akal. Mustahil apabila tiada satu bank di dunia yang mampu tangani isu itu jika ia terjadi. Dan jika benar ia wujud sekalipun, apa faedah menanti si penyebar virus? Dalam konteks Malaysia, orang ramai tak perlu risau jika ramalan mengarut itu jadi realiti. Ini kerana wang yang disimpan dalam bank dilindungi Perbadanan Insurans Deposit Malaysia, PIDM. Had maksimum perlindungan ditawar agensi kerajaan itu ialah sebanyak RM250,000. Ia mencakupi akaun simpanan, akaun semasa, deposit tetap, deposit mata wang asing dan akaun deposit Islam. Turut dilindungi draft bank, cek, arahan atau instrumen pembayaran lain yang dibuat terhadap akaun deposit. Dalam erti kata lain, jika berlaku sebarang perkara tak diingini, wang dalam akaun bank tak akan terjejas. Elak sebar cerita tak betul. Selain tak berfaedah, penyebaran berita palsu juga boleh menimbulkan kegusaran. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul. Segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.